Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua penonton Melayan History TV. Pada hari ini saya mengambil kesempatan untuk melawat satu kawasan yang nampak uh, agak biasa tapi mempunyai makna yang sangat signifikan di dalam sejarah pentadbiran tentera Jepun di Melaya, khususnya di sini. Saya sekarang berada di bandar Kuala Lipis dan di belakang saya ini adalah bangunan Uh, majlis daerah Lipis pada hari ini uh, tetapi pada tahun-tahun pendudukan tentera Jepun di Melaya uh, bangunan ini merupakan bangunan pejabat daerah dan tanah uh, Kuala Lipis uh, kenapa saya bawa anda semua ke sini pada hari ini saya ingin tunjukkan uh, lokasi bersejarah yang menyaksikan peristiwa kekejaman pemerintah uh, tentera Jepun di Melaya khususnya di Kuala Lipis kalau anda dapat tengok di sini, ada tiga tiang bendera. Bangunan di hadapan saya ini merupakan bangunan perdana iaitu pejabat tugas rasmi residen Inggeris di negeri Pahang apabila ia mula beroperasi pada tahun 1919. Kuala Lipis ini merupakan ibu negeri Pahang uh, suatu ketika dahulu kerana ia merupakan bandar frontier lah. Kalau kita tengok sifat orang Inggeris ataupun orang-orang Scotland uh, di United Kingdom, mereka sangat gemar suatu penempatan yang bersifat frontier. Tanah tinggi dan di hujung sempadan lah. Apabila mereka berjaya meyakinkan Bendahara Wan Ahmad uh, untuk menerima resident British dan Bendahara Wan Ahmad dinaikkan pangkat sebagai Sultan, uh, kerajaan kolonial British sengaja membina pusat pentadbiran di Kuala Lipis iaitu di Frontier Town selepas Kuala Lipis ini adalah pekan merapu seterusnya kawasan Gua Musang iaitu kawasan daerah jajahan negeri Kelantan so to cut the story short Kuala uh, Lipis ini merupakan satu pusat pentadbiran yang sangat penting kepada kerajaan kolonial British di uh, negeri Pahang uh, suatu ketika dahulu dan lokasi kita berada ini adalah lokasi yang sangat strategik lah anda boleh faham apabila uh, kerajaan British berjaya menumpaskan penentangan orang-orang Melayu di negeri Pahang pada tahun 1895 kemudian merangkumkan penyertaan negeri Pahang sebagai sebuah negeri-negeri Melayu bersekutu di dalam uh, satu eksperimen untuk membentuk uh, Persekutuan Tanah Melayu suatu ketika dahulu uh, It's a long story tapi kita cut it short dan mode pengangkutan suatu ketika dahulu adalah melalui jalan air. So kita berada di atas bukit ini, kita boleh melihat dengan jelaslah kawasan sekitar Kuala Lipis. Di bawah saya ini adalah Sungai Jelai menuju ke Bukit Betong iaitu satu kawasan penempatan orang Melayu suatu ketika dahulu yang paling hujung di negeri Pahang. Sungai Jelai boleh membawa kita ke masuk ke Sungai Pahang. Kemudian seterusnya ke aa, Pekan, iaitu pusat pentadbiran di Raja Pahang suatu ketika dahulu dan seterusnya ke Laut Cina Selatan. So, mod pengangkutan uh, Sungai Jelai, Sungai Pahang ini adalah mod pengangkutan utama sebelum kerajaan British membina landasan kereta api, seterusnya jalan raya lah. Uh, bila berlakunya peristiwa pertempuran uh, Perang Dunia Kedua, bandar Kuala Lipis ini dihubungkan melalui dua mod pengangkutan, iaitu laluan rel kereta api, yang mula digunakan pada tahun 1920-an, seterusnya jalan raya lah, kita ada akses jalan raya daripada Pekan Kuala Lipis uh, menuju ke Benta, seterusnya ke Pekan Raup, uh, Bukit Fraser, uh, Kuala Kubu Baru dan Kuala Lumpur tapi itu adalah satu peristiwa yang panjang lah, saya nak tunjukkan kepada anda di sini tiga tiang bendera ini telah menyaksikan satu kisah uh, peristiwa yang sangat bersejarah di dalam era-era uh, pendudukan tentera Jepun di Melaya khususnya di Kuala Lipis. Kerana uh, apabila Jepun uh, menawan Melaya, uh, sudah pasti mereka akan menduduki pekan Kuala Lipis ini, bandar Kuala Lipis ini yang juga merupakan pusat pentadbiran uh, negeri Pahang suatu ketika dahulu dan bangunan di hadapan saya ini adalah pusat pentadbiran penting bagi tentera Jepun yang ditempatkan di sini. Kalau di bawah di bawah sedikit saja daripada tempat saya berada ini ada Sekolah Clifford. Uh, kalau bangunan ini digunakan sebagai uh, pusat pentadbiran tentera Jepun uh, di Pahang, bangunan Sekolah Clifford digunakan sebagai uh, pusat operasi Kempitai iaitu polis rahsia tentera Jepun di mana ramai orang-orang Melayu dan juga orang-orang Cina serta mereka yang menyokong kerajaan British diseksa di uh, Sekolah Clifford lah. Dan ada yang kebanyakannya terdiri daripada orang-orang Cina telah dipancung kepala dan mayatnya dibuang di dalam sungai Jelai. Iaitu berdekatan saja di bawah ni. Nanti saya akan tunjukkan visual drone supaya anda semua faham lah. So, bangunan ini, tiang bendera ini adalah saksi penting di mana seorang tokoh Melayu yang bernama Yoke Mahidin diseksa oleh CEO tentera Jepun pada tahun 1943 kerana beliau enggan membekalkan uh, perempuan sama ada orang Melayu ataupun orang Cina untuk dijadikan uh, comfort girl lah uh, ataupun dijadikan pemuas nafsu serakah CEO tentera Jepun yang bekerja di bangunan ini suatu ketika dahulu. Dan melalui buku Rebecca Kenison dan juga satu interview yang direkodkan oleh uh, Imperial War Museum uh, di United Kingdom Yoke Mahidin telah diceritakan bagaimana beliau telah diikat di tiang bendera ini di sini selama tiga hari berturut-turut kerana enggan menurut perintah membekalkan uh, perempuan Melayu ataupun perempuan Cina untuk dijadikan pemuas nafsu CEO tentera Jepun yang uh, memerintah bangunan ini uh, pada tahun 1943 dan sedikit latar belakang uh, mengenai uh, Yoke Mahidin ini. dan sedikit sejarah mengenai uh, tokoh Melayu besar ini yang bernama Yoke Mahidin Yoke Mahidin ini sebenarnya dilahirkan di uh, Perak uh, Lambu Kiri, kalau tak silap saya anak jati negeri Perak Beliau mempunyai potensi yang besar sebagai pemimpin Melayu dan diterima masuk di dalam uh, MCKK lah. Waktu itu MCKK ini sebuah merupakan sebuah sekolah yang elit pada tahun 1930-an uh, dan beliau seorang yang suka bersukan dan menyertai sukan tinju bantam weight. Ini menunjukkan kepribadian beliau bukan sahaja seorang yang cergas uh, tubuh badan tetapi juga seorang yang bijak. Yoke Mahidin apabila dibuka penyertaan orang-orang Melayu untuk menyertai uh, askar Melayu uh, iaitu uh, company eksperimen beliau menyatakan minat untuk menyertai uh, pasukan askar Melayu yang baru dibentuk pada tahun 1933 tetapi pengetua sekolah MCKK ketika itu saya lupa namanya kalau saya ingat saya akan sharekan di ruangan bawah uh, pengetua MCKK ketika itu melihat peribadi dan personaliti Yoke Maidin dan nampak seakan dia boleh pergi jauh uh, di dalam area uh, profesional uh, beliau dan pengetua MCKK telah menasihati beliau untuk jangan menyertai askar Melayu tetapi menyertai Malayan Civil Service lah kalau di dalam era moden pada tahun 2025 ini Malayan Civil Service ini merupakan perkhidmatan elit uh, uh awam di Malaysia iaitu perkhidmatan takbir dan diplomatik And rightly so, Yoke Mahidin telah menyertai Malayan Civil Service. Uh, perkhidmatan pertama beliau di Teluk Intan sebagai magistrate. Kemudian beliau bertukar ke Kajang sebagai uh, juga magistrate. Dan pada tahun 1940-41 beliau berpindah ke sini lah sebagai Assistant District Officer ataupun ADO. Dan uh, saudara Yoke Mahidin merupakan seorang yang Uh, sangat sayangkan tanah air beliau aktif di dalam uh, badan beruniform dan telah menyertai Third Pahang lah uh, Third Pahang Federated Malay States Volunteer Force ataupun FM SVF uh, kalau sekarang ini askar Wataniah ataupun pasukan Sukarela dan sebelum tercetusnya perang dunia kedua uh, penglibatan aktif Yu Mahidin di dalam Third Pahang ini Uh, membuahkan hasil apabila beliau telah dikomisionkan sebagai uh, lieutenant muda di dalam Third Pahang Federated uh, Malay States uh, Volunteer Force. Tetapi dengan kejatuhan kerajaan British ketika itu begitu cepat sekali uh, pada peristiwa pertempuran Melaya 1941, dan kejatuhan Pulau Singapura, Yoke Mahidin kembali ke sini dan bertugas sebagai ADO seperti biasa. Um, uh, Apabila dia bertugas sebagai ADO, pada tahun 1942-43 tentera Jepun datang menguasai pentadbiran di uh, seluruh negeri Pahang dan juga di Kuala Lipis uh, tentera Jepun telah menempatkan kekuatan uh, satu batalion lah di kawasan Kuala Lipis ini kerana Kuala Lipis merupakan bandar utama, uh, bandar besar berbanding Kuantan ketika itu dan juga Pekan ini adalah ibu negeri dan uh, Yuk Mahidin uh, mula yakin bahawa pentadbiran tentera Jepun ini adalah satu pemerintahan yang kejam dan memang tidak mahu memerdekakan Melaya daripada uh, penjajah koloni Inggeris. Dan pinnacle abit uh, kalau dalam bahasa Inggeris uh, phrase dia the last straw on the camel back adalah apabila Mat Mahidin telah diarahkan untuk menculik ataupun mencari perempuan-perempuan Melayu ataupun Cina. Untuk menjadi comfort girl, memuaskan nafsu serakah uh, pemerintah Jepun di si bangunan ini ketika itu. Dan yuk Mahidin bertindak melawan uh, arahan tersebut, dan dia telah dihukum dan diikat di tiang bendera ini selama tiga hari, tiga malam uh, melalui interview di dalam Imperial War Museum. Uh, dia menceritakan itu adalah merupakan titik tolak. Uh, beliau melihat pemerintahan Jepun di Melaya adalah satu pemerintahan yang kejam dan tidak tidak mahu memerdekakan orang-orang Melaya lah. uh, hanya bersifat uh, ingin menjajah. Dan miraculously, Yuk Mahidin dilepaskan dan dia bertugas sebagai ADO seperti biasa, tetapi menyimpan satu hasrat untuk membalas dendam. Dan pada tahun 1944, uh, anggota Force 136 berjaya didaratkan aa, menggunakan payung terjun pesawat B24 Liberator terutamanya di kawasan Jerantut, Maran dan juga Kuala Lipis. Aa, Yoke Mahidin telah aa, bertemu dengan aa, anggota tersebut dan bersetuju untuk membantu pasukan Force 136 pada hujung tahun 1944 untuk mula melawan pemerintahan tentera Jepun di aa, negeri Pahang. Dan Tukar the story short lah. Uh, pada ketika itu, uh, anda kepada Perdana Menteri ke-6, uh, ke Datuk Seri Najib iaitu Tun Razak juga uh, berada di sini. Di kawasan Kuala Lipis ini dan menyertai pasukan Gyugun ataupun Gyutai iaitu pasukan sukarela lah untuk menjaga keselamatan. Kalau dalam bahasa mudah dia polis Jepun. Tetapi Datuk Mahidin berjaya meyakinkan Tun Razak sebab dia tengok Tun Razak ini memang tak suka pemerintahan tentera Jepun dan dia meyakinkan Tun Razak untuk berkongsikan maklumat dengan dia pergerakan tentera Jepun di negeri Pahang. Kalau anda baca post-post saya di dalam channel saya iaitu penulisan saya uh, jalan darat yang menghubungkan kawasan Kuala Lipis ini ke Kuantan adalah melalui sini, menuju ke Benta, seterusnya ke Pekan Jerantut, lalu Kampung Budu uh, lalu Ferry Jerantut, uh, seterusnya ke Maran uh, Gambang dan juga Kuantan lah. Itu adalah satu-satunya jalan yang wujud pada tahun 1939 hingga 1955 uh, ia adalah sejarah Federal Route 2 lah uh, Federal Route tertua di Melayu, kedua tertua di Melayu dan uh, perkongsian maklumat tim Datuk Abdul Razak ketika itu bersama Yuk Mahidin yang telah membentuk anak-anak Watan di dalam hutan dia telah berjaya melaksanakan serang hendap pada tahun 1945 konvoi tentera Jepun yang berjalan daripada Kuantan menuju ke kawasan inilah dan diceritakan hampir 20 buah lori dan juga 40 orang tentera Jepun telah terkorban di dalam peristiwa serang hendap tersebut dan saya sendiri telah melalui jalan tersebut iaitu daripada Benta menuju ke Jerantut seterusnya ke Maran. Kawasan tersebut, jalan tersebut sangat berliku lah. Dan pada tahun 1945, aktiviti Yuk Mahidin di dalam penyertaan Wataniah ini, dia memberikan nama anggota sukarela orang-orang Melayu yang masuk ke dalam hutan, berlatih dan menentang pasukan tentera Jepun ini sebagai anak Watanah. Orang-orang Melayu saja tidak ada mangsa lain. That's why dipanggil Watan dan Wataniah. Kemudian uh, Yoke Maiden meneruskan uh, aktiviti covert operation dia sentiasa berhubung dengan uh, Datuk Abdul Razak ketika itu dan juga orang-orang Melayu di sekitar kawasan Kolipis uh, mendapatkan maklumat pergerakan konvoi tentera Jepun supaya boleh dilaksanakan ambush dan sebagainya. Dan pada tahun 1945, lebih kurang uh, bulan April, Mei, Jun, Julai, Kempitai tentera Jepun sangat aktiflah dan HQ Kempitai ini tak jauh daripada bangunan ni bawah tu saja sekolah Clifford nanti saya akan tunjukkan uh, dengan visual drone lah dan aktiviti Yuk Mahidin sedikit sebanyak berjaya dihidu oleh pasukan Kempitai tentera Jepun pada bulan Julai Yuk Mahidin telah memberikan SOS kepada pasukan Force 136 dan juga OSS Amerika Syarikat uh, di Pahang ini satu-satunya peristiwa yang sangat uh, special di mana tim OSS uh, US masuk untuk melaksanakan uh, pro, uh, subversif uh, dan mereka aktif buat operasi antara benta dan juga Jerantut. So, Yoke Mahidin bulan Julai dia send SOS signal, uh, pasukan Force 136 pun membenasihatkan dia untuk tinggalkan perkhidmatan ADO dia di bangunan ini, masuk ke dalam hutan sepenuhnya dan berjuang 100% di dalam hutan uh, menentang tentera Jepun dan menanti kehadiran tentera British untuk menawan kembali Melaya. Badai is another story lah. Cuma hari ini apabila saya membaca buku Rebecca Kennison dan mendengar uh, interview audio suara uh, IWM yang dilaksanakan pada tahun 1984 kalau tak silap saya. Ini adalah saksi penting. Saya percaya tiang ini pun sudah ditukar. Tapi lokasi inilah. Yuk Mahidin telah diikat selama tiga hari. Berturut-turut tidak diberi makan dan minum. Waktu malam dia menceritakan uh, perasaan yang sangat hening dan sangat sejuk. Dan akhirnya dia dilepaskanlah. Hanya kerana dia tidak mahu membekalkan wanita-wanita uh, Melayu iaitu orang-orang Melayu dan orang-orang Cina untuk dijadikan pemuas nafsu serakah. CEO tentera Jepun yang bertugas di bangunan ini so itu saja sejarah ringkas pada hari ini kita boleh katakan ia adalah satu anekdot dan bangunan ini sangat cantik ia adalah bangunan warisan lah bagi saya banyak lagi peristiwa sejarah yang berlaku di bangunan ini bukan setakat peristiwa Yudh Mahidin lah tetapi ia menjadi saksi uh, anekdot uh, kisah Uh, yang berlaku di tahun-tahun pendudukan tentera Jepun di Melaya khususnya di Kuala Lipis inilah daripada tahun 1942 hinggalah 1945 apabila tentera Jepun menyerah kalah uh, bermula pada 15 Ogos uh, pengumuman oleh Maharaja Hirohito dan menyerah kalah secara rasmi pada bulan September tahun yang sama 1945. Nah apabila tentera Jepun menyerah kalah uh, anggota pasukan uh, Wataniah keluar daripada hutan, diberikan pakaian dan mereka mengambil gambar bersama anggota FOS 136 dan ada uh, Datuk Abdul Razak uh, di dalam sebahagian gambar mereka lah dan Yudh Mahidin duduk di tengah-tengah so itu saja untuk hari ini uh, saya harap perkongsian saya ini dapat memberikan manfaat kepada pencinta sejarah di Malaysia khususnya peminat sejarah Perang Dunia Kedua nanti saya akan bawakan kisah menarik yang lain uh, pada masa hadapan sekian, terima kasih, Assalamualaikum